Ok, selamat kembali ke zigwheels.my Hari ni kita try BM lah pula eh So anyway, baru-baru ni kami hadiri pelancaran Jetua Dashing Dan terus terang kami agak terkejut Rupa dia memang wow, harga pula sangat kompetitif Dan dari luar ke dalam, nampak kualiti binaan nampak solid Tapi sekarang tiba soalan paling penting Macam mana rasa bawa dia? Lembut ke suspension dia? Atau keras? Handling dia boleh ke lawan dengan pesaing lain? So, hari ni kami sertai pandu uji media satu hari untuk cari jawapannya. Jom! Okey, Jeta ni sebenarnya anak syarikat bawa Cherry Commercial Vehicle. Dilancarkan tahun 2018, masa trend SUV tengah naik gila-gila. Masa tu, Cherry sendiri dah ada pelbagai jenama ikut segmen. Untuk kereta biasa, ada jenama Cherry sendiri. Kalau nak premium, ada Exit. Dan untuk gaya muda-mudi yang lebih berani, ada Omoda. Dan untuk yang nak off-road capable SUV, ada Jeko. So, tapi Cherry nak lagi satu jenama yang fokus khas untuk SUV yang nampak stylo, luas dan harga tak cekik darah So lahirlah Jetua Nama dia bukan random Jet campur tua ni maksudnya According to the press release Nak bagi pengalaman jalan-jalan yang smooth Walaupun baru, Jetua bukan je nama kosong Dia guna platform dan teknologi cherry So adalah backup kuat Sekarang dah masuk Malaysia Dengan model dashing SUV Segment C tapi harga macam segment B bermula daripada RM110,000 baru masuk tapi nampak macam ada potensi especially pasal Jota ni kata diorang akan be ASEAN Manufacturing Hub untuk negara-negara ASEAN lain di Malaysia model Jota Dashing yang baru masuk Malaysia ni sebenarnya berkongsi asas dengan Cherry 7 tapi engine dan transmission lain Pasal dashing ni Datang dengan engine 1.5 turbo Dan 6 speed DCT Yang berkuasa 156 PS 230 Nm of torque Ok lah Dia bukan cherry group punya most powerful Atau advanced powertrain Tapi harga dia rahmah So kenalah ada downgrade sikit kan Tarikan utama jetur dashing ni Mestilah bahagian depannya Memang tak boleh sorok Vibe urus tu memang kuat Belakang pun not bad Ada gaya macam Lexus sikit Pasal sharp lah dia metal lights Handle pintu yang timbul keluar tu Fuh Rasa macam kereta mewah Patutlah cun habis Dah sah-sah direka oleh bekas pereka Porsche Hakan Sarakoglu Harap nama dia betul lah Saya sebut ni Dari segi interior pula Jetul kata Kabin jetul dashing ni Diinspirasikan oleh layout gaya hidup oriental Dan reka bentuk meta estetik Apa-apa pun lah maksud tu lah tapi satu benda yang jelas, ada vibe Mercedes-Benz dekat bahagian dalam, especially steering dan konsol tengah yang buka dua belah tu. Reka bentuk keseluruhan dia memang clean, minimal dan sedap mata tengok. Build quality pun rasa kukuh. Seat depan tu nampak sporty dan selesa walaupun masa media drive hari tu ada yang tak berapa setuju. Tapi belakang tu memang champion. Duduk belakang boleh relax macam nak baring, ruang lutut dan kepala luas, lantai rata pula tu, kaki bebas nak letak mana mana. Cuma ada yang cakap X70 lagi luas belakang, tapi bagi aku tempat duduk belakang Dashing ni memang hot seat dia. Oh yang infotainment screen yang twin 10 inci tu pun macam inspired by Mercedes Benz tapi dia tak sejelas Mercedes Benz punya lah. Lepas tu dia tak as crisp dan macam dia ada lag-lag sikit lah. Tengok ni punya meter cluster ni. Ada macam tak smooth je operation dia. Whatever it is, saya suka dia punya two level stage carpet yang mula-mula atas ada bulu, kat bawah ada plastik. So kalau nak buat kotor-kotor pergi camping semua, buang yang bulu punya, just pijak je yang atas plastik. Okay, Jadual Dashing ni senang cerita, dia sesuai untuk korang yang suka pemanduan santai Masa mula-mula gerak, respon pedal minyak dia ambil masa sikit nak biasa Kadang lembut sangat, kadang tiba-tiba laju Gearbox pun rasa agak kasar sikit Dia bila bawa perlahan jadi dalam bandar tu kena pandu dengan sabar Tapi bila dah cruising dekat highway Rasa dia okey, senyap, selesa dan power masa tengah jalan tu cukup untuk potong bila perlu. Dashing ni datang dengan suspension MacPherson strut dekat depan dan multi link dekat belakang, macam Proton X70. So, sounds impressive lah. Tapi handling dia bukan pemanduan agresif, tapi cukup stabil untuk kegunaan harian. Steering dia ringan jadi senang nak masuk parking atau celah-celah jalan sempit. Tak perlu lawan sangat. Tapi bila letak eco mode dia ringan Dia tak sports mode Dia adalah beratkan sikit steering Kesimpulannya J2 Dash ni bukan nak lawan Sporty SUV Tapi lebih kepada SUV Yang tenang Selesa Dan sesuai untuk bawa family jalan-jalan santai Kalau tak biasa bawa Dual clutch transmission Memanglah ada macam learning curve sikit Tapi bila dah biasa Saya rasa boleh je bawa kereta ni smoothly And I think you will be happy Dengan kereta ni seperti saya cakap dululah Saya ni mungkin dah tua kot So saya prefer bawa SUV Yang suspension lembut So to me this one ngam for me lah Pasal suspension dia memang lembut Lagi satu benda saya suka NVH dalam kereta ni Dia tak ada rasa bising daripada luar Bila cruising highway tadi pun Senyap je Okey lah bila jalan kasar macam ni Boleh lah rasa Tapi most of the time dia memang senyap je Memang smooth je dari segi keselamatan, jetur dashing ni not bad juga. Variant comfort yang basic datang dengan 4 beg udara, ABS, EBD, brake bantuan, ESC, traction control, sensor belakang, ISOFIX dan kamera undur. Cruise control pun ada tapi jenis pasif je. Ada juga sistem pemantauan tekanan tayar dan amaran bila bawa laju sangat. Tapi kalau nak yang lagi lengkap Kenalah naik ke variant prime Which is the one I have next to me Pasal sini tak ada comfort punya variant lah Sebab comfort tak ada, ada So tak ada lane change warning Blind spot monitor Rear cross traffic alert Atau kamera 360 Dengan pandangan seri tu bawah 180 degrees Back udara pun cuma 4 Tak macam prime yang ada 6. Varian Prime tambah dua lagi beg udara, ada ADAS siap dengan blind spot monitor, lane change warning, rear cross traffic alert dan kamera 360. Siap boleh tengok bawah kereta tapi AEB tak ada ya. Cana, okey tak safety features dia? Cuba komen sikit bagi tahu saya. Kalau tengok pesaing dekat Malaysia, ada Proton X70, Honda HR-V, Toyota Corolla Cross, Chery Tiggo 7 Pro as well as Jayco J7. Semua tu well known and established SUVs. Tapi Juto Dashing ni datang dengan rupa yang berani, size segmen C dan harga segmen B. Okeylah, paling murah punya Proton X70 the standard lagi murah lah dari daripada the Comfort Dashing. By 10k macam tu, tapi tak nampak macam SUV orang tua lah Dashing ni. Kalau banding model basic je, Proton X70 standard tu memang lagi banyak power, lagi banyak gear yang buat cruising speed lagi best dan safety pun lebih lengkap. Cuma Jeto Dashing Comfort pula memang kalah sikit dari segi spek Tapi rupa dia lain macam fresh Kalau kita letak dua-dua sebelah X70 memang nampak macam abang sulung yang dah settle down Dashing pula nampak macam adik baru balik overseas Oh, yang abang sulung tu, standard tu By the way, data dengan fabric seats, non-powered driver seats, electric tailgate tak ada Dan a couple more things At least the base variant Comfort Jeto Dashing ni ada semua benda tu apa-apa pun kita sekarang memang banyaklah pilihan soalan dia sekarang sanggup ke ke bagi peluang dekat jenama baru ni sebab harga dia jauh lebih mampu milik dan rupa dia memang padu bagi komen sikit ya nak tahu juga korang punya opinions